Oh, blood, blood. Oh, shit. Dia kata besar. Ada yang besar. Depa boleh tak kena? Game mana? Cari dalam mana? Tadi yang main tak minyak mata libung ah. Tadi yang tak minyak apa ni? Mata libung. Bok tak kena ni. Yo, tak ulang. Ah, yo ha dulu lagi tak. Ya kita besar. Ha. Cepat lah nak. Okey, cepat. Senang buat main uncang. Eh, yang ni orang panggil apa? Bubu lah. Jut. Oh, jut. Haa, jut. Bubu lah. Haa, no. Macam rotan tu. Haa. Dia bubu macam-macam lah. Oh, macam-macam ni. Korok pun dah tak? Korok. Korok pun dah. Korok dia banyak ni. Jual kat Cina lah tu lah. Okey. Cepat mana? Keli lah. Eh? Oh, cepat, cepat. Okey. Yang makan. Bukan dia pergi ah. Ha. Sama. Ha? Apa perkasa cepat? Okey, tak. Tak pergi ah. Wan, hidup sah? Sah sah kan? Sah kan? Sah kan lo? Sah kan? Sah, sah lo? Ada sah lo? Okey. Bawa ni. Oh, jauh. Ada saya. Jadi ya, lo. Bapak kata boleh pak, bang? Boleh, lo. Oh, boleh. Boleh, lo.